Majlis Perasmian Geopark Discovery Center dan Kenduri Rakyat di Geopark Discovery Center, Kilim Geoforest Park Langkawi pada pagi Jumaat akan dihadiri Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim. Sementara itu, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi akan melancarkan Beyond Benih Peringkat Kebangsaan British American Tobacco di Pejabat Majlis Pengurusan Komuniti Kampung, Kampung Sungai Gulang-Gulang, Tanjung Karang. Hari terakhir kempen pilihan raya negeri membabitkan 6 negeri menyaksikan Perdana Menteri yang juga Pengerusi Pakatan Harapan, Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menyertai grand finale Jelajah Perpaduan Madani dan Amanat Khas di Taman Ria Sungai Petani. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Astro Awani.